Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Salam satu Malaysia Pada pagi ini saya mewakili Timbalan pengarah Yang kebetulan bulan Mas Yang berusaha Tuan Haji Munajat Tamrin Ketua Sektor Pemusahaan Sekolah Dan rakan-rakan Ketua Sektor yang lain yang KPP bahagian teknologi pendidikan Negeri Kedah Puan Rosnah Saat Ketua-ketua penolong pengarah Kerakan pengetua dan guru besar Sekolah dalam kompleks Tuan-tuan dan perempuan Pegawai dan kaki tangan Jabatan pendidikan Negeri Kedah Para pelajar yang saya kasihi Dan seterusnya Tuan-tuan dan perempuan hadirin hadirat yang dihormati sekalian Pertamanya marilah kita sama-sama memanjatkan rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah izin dan kurnianya juga kita dapat bersama-sama pada pagi ini dalam majlis pimpinan bulanan bagi bulan Mac 2012. Tahniah kepada sekolah pendidikan swasta pendidikan khas selaku Rustia yang berjaya mengeluarkan pimpinan pada pagi ini. Pada kesempatan ini saya bagi pihak Jabatan Pelajaran Negeri Kedah Kementerian Pelabuhan Malaysia dan Kerajaan Malaysia ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas himat bakti tuan-tuan uh, dan puan dan yang telah yang diumum tadi ya Ustaz Zari ya, yang bersara uh, pada kali ini uh, sesungguhnya perkhidmatan yang tuan berikan akan sentiasa terpahat dalam ingatan Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala membalas segala jasa pengorbanan uh, tuan selama ini. Saya doakan semoga tuan akan sentiasa diberi kesihatan yang baik dan berbahagia di samping keluarga. Kepada pegawai yang bertukar keluar dari jabatan pelajaran di Kedah uh, dari sektor atau unit dalam jabatan, saya ucapkan uh, selamat maju jaya di tempat kerja baru. Semoga tuan, -tuan akan lebih cemerlang di tempat baru. Saya juga ingin menyebutkan di sini kepada mengucapkan selamat datang kepada pegawai yang baru bertukar. Masuk eh dua orang tadi, ramai eh dua orang saja yang bangun. jadi itu satu yang baiklah. Saya sebut nama dia bangun. yang tak bangun tu tak baiklah sebab orang bagi penghormatan kita kena bangunlah. Ah baru bertukar eh dua orang tadi ke jabatan. Semoga tuan-tuan dan puan dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik untuk kecemerlangan dan kegemilangan Jabatan Pelajaran Negeri Kedah Kepada penerima anugerah hari ini Anugerah khas kepada adik kita yang baru sebentar tadi Saya pun rasa terharu Tengok beliau yang dalam keadaan kurang upaya Tetapi memberi contoh yang baik kepada kita semua Dan saya rasa kalau ada pelajar lain di dalam Dewan ini lebih baik lagi lah Sebagai contoh adik kita tadi Yang telah mendapat penghargaan Skornya dalam akademik Begitu baik sekali Dan sekarang berada di tempat Sekolah Menengah Basang Agama Kedah ya. Jadi kita rasa banggalah dengan beliau Dan semoga di samping akademik Beliau juga akan menunjukkan prestasi yang baik Dalam aspek-aspek yang lain Terutama sekali dalam akhlak Menunjukkan sasiah yang baik Dan mengambil peluang di sini juga saya ingin uh, menyatakan uh, keputusan uh, kemarin. Eh, kemarin ada satu program uh, merentas desa peringkat kebangsaan. Eh, 16 buah negeri mengambil bahagian dalam uh, merentas desa tersebut peringkat kebangsaan yang diadakan di apa nama uh, Gunung Keriang, eh, uh, cabaran Gunung Keriang. Jadi negeri Kedah telah mendapat uh, tempat yang keempat. Eh. Tahniah eh, kepada pasukan uh, negeri Kedah dapat tempatkan 4 jadi tempat tu nombor 4 tapi per 16 tu ya? ha, bukan kata lekeh tu, ya? kalau bagus ya? 4 per 16 ke mana kita akan cuba lagi lah walaupun di tempat sendiri kita akan cuba lagi tempat orang nanti pada depan pada angka yang nombor 3, 2 dan 1 baiklah tuan-tuan dan perempuan saya baru nak mula ucapan ya pada pagi ni saya ingin mengajak niil lebih serius ah ni kena dengan betul lah. Pada pagi ni saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan untuk melihat semula kerja buat kita. Jangan cemuihlah dengan dengan jemulah dengan dengan seruan ini. Pengarah, timbalan, ketua-ketua pula ulang lagi ya. Jangan jemu-jemulah. Kerja buat kita dan menilai kedudukan tugas kita dan tahap pencapaian semasa kita. Kita telah pun masuk bulan Mas. Masuk bulan Mas dah. Kejap Ya. Eh? Pejam celik dah 3 bulan. Eh? Kalau hari ini kita nak umpamakan kita sekarang sebagai pemain bola sepak yang berada dalam gelanggang perlawanan, bermakna kita sudah berada di pertengahan separuh masa pertama. Ini juga memberi makna bahawa kita sepatutnya sudah memanaskan badan secukupnya. Dalam perlawanan separuh masa yang pertama, kita sepatutnya juga boleh menyesuaikan diri dalam gelanggang, dalam padang. Sudah boleh membaca gerak lawan dan lawan pun sudah boleh membaca rentak kita. Ini juga penonton sudah mula boleh membuat telahan sama ada kita ada harapan menang atau kalah. Kerana pada waktu ini penonton sudah tidak boleh menerima kesilapan-kesilapan yang kita buat dalam padang, takut-takut menjejaskan permainan kita. Jadi, sepatutnya hantaran bola dan penerimaan bola yang kita buat perlu tepat. Kita perlu bertindak secara reflektif dengan berkesan terhadap sebarang kemungkinan yang kita hadapi pada masa ini supaya strategi kita tidak tergugat. Ketika di dalam perlawanan yang sedang berlangsung, kita perlu membuat keputusan yang cepat dan tepat serta cepat pula mengubah suai rentak perlawanan atau tindakan supaya sesuai dengan keadaan yang dihadapi. Strategi serangan yang kita gerakkan perlu berkesan supaya cepat menghasilkan gol awal. Strategi pertahanan juga perlu kental untuk menghalang serangan lawan agar kita tidak gagal. Kita seharusnya sudah sepatutnya bertambah semangat kalau kita sedar sorakan gemuruh sokongan dan motivasi penonton mahukan kita berjaya. Kita tidak boleh tidak boleh lagi mengambil masa yang panjang Sehingga akhir separuh masa pertama Untuk membuat penyesuaian diri dengan suasana perlawanan Pada tahap ini kita tidak boleh lagi mengatakan bahawa Badan belum cukup panas Dan kita masih tercari-cari corak persembahan permainan kita Jika ini berlaku Kita sudah terlewat Kerana masa dan lawan kita akan memintas kita Saya bawa analogi ini Supaya kita sentiasa membuat penilaian terhadap kerja buat kita di setiap masa dan peringkat. Begitu juga kita sebagai penjawat awam. Pada masa ini kita sudah memasuki bahagian akhir suku tahun pertama. Jadi kita sepatutnya sudah cukup bersedia dan berada pada, pada momentum kerja yang sangat baik. Tuan pengarah kita telah pun mensasarkan bahawa tahun 2012 adalah tahun kedah cemerlang. Ini adalah matlamat jangka pendek. Jika uh, ini adalah matlamat jangka pendek kita yang sangat jelas. Kita perlu mengubah status quo. Kita menjadi cemerlang dalam semua aspek, khususnya dalam bidang pencapaian akademik. Oleh itu, kita perlu bekerja keras secara serius dan memberi fokus ke arah matlamat jangka pendek tersebut. Segala tindakan dan keputusan yang kita buat seharusnya menjurus kepada matlamat ini. Sebelum perlawanan bermula atau sebelum tahun 2012 bermula, ini dikaitkan ya, eh, analogi bola sepak tadi dengan kerja buat kita. Jurulatih kita iaitu Tuan Pengarah telah memberi beberapa latihan dan tunjuk ajar untuk menghadapi tahun 2012. Kita sudah pun membuat perancangan strategik 2012. Kita juga telah mengetahui dan sepatutnya cukup faham Apakah matlamat jangka panjang yang hendak kita capai pada tahun ini? Kita perlu sentiasa menilai arah tuju kita di dalam tujuh matlamat strategik yang telah kita gariskan. Saya mengambil peluang di sini untuk mengingatkan kembali kepada kita semua uh, mengenai tujuh matlamat strategik tersebut iaitu yang pertama menjadi KPI kita ya. Eh. Yang pertama ialah meningkatkan kebesaran pentadbiran dan pengurusan organisasi pendidikan itu banyak mem, banyak kita menumpukan kepada kepimpinan sekolah eh menjadi matlamat anak kita. Yang keduanya mengukuhkan integriti dalam kalangan warga pendidikan iaitu menunjuk kepada kerja yang tulus ikhlas. E yang ketiga memantapkan pengurusan kurikulum ke arah pencapaian akademik yang cemerlang secara berterusan. Ini core business kita. Dan keempatnya membangunkan modal insan yang berakhlak mulia dan berketerampilan positif ini disebut sasiah tadi dan kelima yang meningkatkan penyertaan aktif dan pencapaian dalam penyertaan sukan dan kokrikulum di peringkat tertinggi itu bagi mewakili fizikal menyediakan infrastruktur dan persekitaran yang kondusif untuk pengajaran dan pembelajaran di suasana belajar dalam bilik tajah dan yang akhir sekali yang ketujuh menambah baik hubungan profesional dengan agensi-agensi pendidikan dan pihak-pihak berkepentingan komunikasi dengan agensi luar ya. baik, kita juga telah menggariskan serta menjelaskan strategi-strategi bagi melancarkan tugas kita untuk mencapai matlamat kita banyak kempen telah kita lancarkan, kempen banyak ya. jadi antara kempen yang telah dilancarkan sebagai ulangan, ya. dan ini jangan tinggal kempen saja, harap diikuti dengan uh, penghayatan pelaksanaannya, perulah matlamat boleh dicapai ya. Yang pertamanya ialah no wrong door policy. Ini tak perlu dihuraikan, saya sebut saja. Yang keduanya service with smile. Yang ketiganya kempen 8S. Yang keempat prinsip value for money. Yang kelimanya protecting instructional time. Ini sangat penting bagi co-business academic. Protecting instructional time. Melindungi masa pengajaran untuk mengurus masa secara berkesan dalam bilik tajah. Yang keenamnya, bingkas bangun buat untuk menyegerakan tindakan. Yang ketujuh, sense of agency untuk menyelesaikan masalah dengan semangat kesegeraan, iaitu kita menyegerakan kehendak dan keperluan pelanggan. Yang kelapan, budaya kerja berprestasi tinggi untuk menjaga kualiti kerja sepanjang masa. Dan kesembilannya, native digital iaitu berusaha memajukan diri dalam kemahiran ICT supaya maklumat dan kerja kita lebih berkesan cepat dan tepat dan sepuluh semangat capacity building di mana semua unit perlu mewujudkan dan mengaktifkan jawatan kuasa pembangunan staf kerana kita hendak membina bakat pegawai dan mengurangkan isu kepimpinan tidak berfungsi akibat keupayaan yang terhad atau dysfunctional leadership dan kesebelas Gaya pengurusan client engagement oleh setiap pengurus iaitu bersedia mendengar keluhan dan pandangan orang bawahan. Selesai masalah pegawai dan pelanggan kita secara facilitated approach dan client friendly iaitu mendekati pegawai bawahan serta pelanggan secara mesra dengan prinsip keterbukaan dan konsultasi mesra dan berkesan. Wujudkan budaya keseronokan bekerja dan kurangkan stres di tempat kerja. Dan yang kedua belas semangat across sector perlu diamalkan untuk membina kerjasama atau synergy melalui penyelesaian masalah dan melaksanakan tugasan secara bersama. Ketiga belas amalan pendemokrasian kecemerlangan juga perlu digiatkan supaya usaha-usaha ke arah mencapai mesej amat di mana semua sekolah perlu diberi peluang menikmati kecemerlangan mengikut tahap dan kemampuan sekolah masing-masing. Oleh itu semua masalah di sekolah yang menghalang kecemerlangan perlu diatasi segera secara go beyond. Contohnya PMP, pengajaran dan pembelajaran. Penyediaan latihan dan ujian kepada pelajar mesti berkualiti bermula dengan kehadiran guru dalam bilik darjah. Kehadiran guru perlu disertai dengan persediaan yang lengkap dan guru perlu berada pada tahap kesediaan yang tinggi. Semua sekolah perlu menghayati outcome Kementerian Pelajaran iaitu murid yang cemerlang, keboleh pasaran tenaga kerja dan warga negara yang baik. baru separuh ah, separuh ada separuh ni. Tak apalah ya, rehat tak, rehat sekejap. Cik Sopo pun tak bagi air mineral pun. Saya kena... kena berhenti Berhenti Ustaz Lagipun kita punya bagi hadiah tadi cepat dari masa pun masih muda, ke 9 belum lagi. Jadi uh, kita berehat seketika saya sambung balik. Okey, uh, saya sambung balik ya. Okey, semua kita tidak kira dari sektor mana pun kita perlu memberi tumpuan terhadap perkara ini. Kita perlu menegaskan perkara ini dalam setiap perjumpaan dengan guru. Saya amat berharap supaya semua perkara yang telah saya sebutkan tadi Telah menjadi sebati dengan kita Dan sudah menjadi amalan kita Jika ia masih belum menjadi amalan Teruskan usaha dan pastikan amalan-amalan ini sentiasa berada dalam senarai semak kita Kita semua dalam semua peringkat Perlu sama-sama memberi sokongan Ke arah menjayakan semangat kerja yang baik Seperti yang telah disebut di atas Firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 2. Maksud, dan bertolong-tolonglah kamu dalam mengerjakan kebaikan. Janganlah kamu bertolong-tolongan dalam melakukan dosa dan permusuhan. Dalam konteks pengurusan dan kerja buat kita, ayat ini menegaskan bahawa betapa pentingnya kesungguhan kita untuk bekerjasama dan bersatu hati untuk melakukan kebaikan dan memperbaiki kelemahan. Di samping itu, kita tidak boleh berkomprom berkompromi dan berserta dengan kerja-kerja atau amalan yang boleh membawa keburukan dan kelemahan. Kita satu keluarga besar, maka berkongsilah kebaikan yang banyak terdapat dalam keluarga yang besar ini. Saya percaya sebahagian besar tuan-tuan dan perempuan telah pun memulakan gerakan melaksanakan aktiviti yang telah dirancang dalam perancangan strategik kita. Malahan saya percaya kebanyakan sekolah telah pun mendapat input dan penerangan daripada tuan-tuan mengenai program Kementerian Pelajaran Malaysia dan program Jabatan Pelajaran Negeri Kedah. Justru saya berharap kita di JPN Kedah perlu turun ke sekolah bersama-sama pegawai pelajaran daerah untuk sama-sama memantau, membantu dan menambah baik segala program yang dilaksanakan di sekolah. Kita perlu melihat masalah-masalah dan kekuatan yang ada di sekolah supaya kita mem boleh membuat pengubahsuaian dan menambah baikkan jika perlu. Kita perlu menyimpan data-data dan dapatan-dapatan pemantauan untuk disalurkan kepada pengurusan tertinggi supaya perjalanan program yang dirancang dapat dipandu dengan jelas dan sentiasa berada di track yang betul. Sentiasalah menjadi rakan kongsi yang terbaik dengan pihak PPD dan sekolah di samping menjadi perantara yang berkesan di antara sekolah dan Kementerian Pelajaran Malaysia. Panjang sangat saya rumus lah. Akhir sekali sebagai rumusan. Saya rumus lah. Ha, saya rumus benda yang sama lah ya. Selalu saya suka di mana-mana ucapan. Saya suka rumus. Dalam apa jua yang saya bacakan tadi. Oh ni panjang lagi ni. Ini bagi minum pula. Panjang panjang ucapan lagi lah. Terima kasih Cik Ahmad Ismail. Macam dulu orang tua, tua dulu kan. Dia kata. Eh berasa macam mengantuk. Orang oh, mana ni dia nak kopi lah tu. Ha, saya sebut tadi. Ha, terima kasih Cik Ahmad. Wakil menaikkan swasta dan pendidikan khas sebut nama setor pun kena betul jangan sebut pendidikan khas dulu dia kena sebut pendidikan swasta dan pendidikan khas Berapa betul Isna. baiklah sebagai rumusannya rumusan pun panjang ni bukan benda rumusannya ya sebagai rumusan yang pertama tadi saya baca ke analogi bola sepak Maksudnya pihak pengurusan telah pun men menyediakan perancangan strategik dan negeri Kedah telah mendapat pujian daripada Kementerian Pelajaran antara negeri yang lengkap perancangan strategiknya. Ya, satu tepukanlah seorang tepuk <laughs> Dan sesungguhnya pihak Kementerian Pelajaran datang memantau dan melihat perancangan strategik kita, dia kata bukan kata uh, macam apa dia kata macam lampu uh, lampu suluh yang baru buah bateri maksudnya cukup terang perancangan saji kita yang baik jadi di pihak pengurusan, tambah sekali pengarah Timbalan telah menyuluh jalan yang terang cuma kita sebagai pelaksana umpama analogi bola sepak tadi, untuk buat semak checklist di mana masih kurang di mana yang patut kita pertingkatkan untuk kita mencapai kejayaan yang lebih baik bagi tahun 2012 yang disebut sebagai oleh pengarah tadi sebagai tahun kedah cemerlang. Tahun kecemerlangan. Jadi dengan sebut saja tentunya kalau tak diikuti dengan uh, pelaksanaan yang baik tak akan berdaya. Hanya sebut-sebut saja Sampai hujung tahun duk sebut lagi ya. Jadi mesti diikuti dengan masing-masing uh, setiap orang buat semak checklist di mana boleh kita baiki di semasa ke semasa. Itu yang pertama ya. Baik uh, ada 8 lagi rumusan. Yang kedua yang kedua macam biasa lah ya Macam biasa Alhamdulillah kita tepat masa lah eh. Kita dituntut supaya sentiasa tepat masa ha, Saya sampai tadi tepat pukul 8 eh. Lah. Ha? ha, Tepat pukul 8 Dah boleh mula pukul 8 Dah habis pun majlis pukul 9 ha, Kita akan habis awal lah Dan hari ini kebetulan um, Apa kita lah eh. Tidak ada mesyuarat pengurusan eh. Lah. Tangguh ha, Tangguh sebab tidak ada pengarah Tidak ada timbalan Ini ditangguhkan Terlalu ada mesyuarat pengurusan lah. Jadi uh, masa yang tepat hendaklah diamalkan sepanjang masa. Ha, kena paksa lah diri. Jangan kata duduk jauh, saya duduk jauh pun boleh sampai awal. Ha, jadi tu tu riak pula, riak ustaz minta maaf lah. Riak pula. Baik, yang ketiga, yang ketiganya kita hendaklah sentiasa angkat ah, bersedialah. Kan bersedia. Bersedia sepanjang masa. Bersedia dengan murid-murid kita, bersedia dengan tugas kita sebagai penjawat awam, bersedia sepanjang masa dan seterusnya kita nak sentiasa berfikiran positiflah. Sentiasa berfikiran positif, positif. Dan yang pentingnya kita tahu apa tugas kita. We know why we are here. Kita tahu apa tugas kita. Masing-masing dengan tugas masing-masing. Kalau buku ni kayak lama-lama dulu, dia kata macam-macam. Yang capik, datang bertongkat, yang macam-macam -apa lah, yang-yang tu. Ha, jadi semua ada fungsi masing-masing. Semua memiliki peranan. Jadi we know why we are here. Kemudian uh, seterusnya kita kena faham uh, apa yang ada dengan kita itulah yang sebaiknya. Apa yang ada dengan kita itu sebaiknya Jadi kita dibekalkan dengan perancangan strategi yang cukup baik Dan kita ada pekanan lah Sentiasa akhir sekali Kerja lebih sikit lah Kerja daripada biasa, lebih daripada biasa Tahun 2011, tahun 2012 ini kena kerja lebih daripada 2011 Macam itulah. Go for extra time ya. Jadi kalau kita amalkan perkara yang baik ini InsyaAllah kita akan Sentiasa diberkati Dan semoga Negeri Kedah utama sekali dalam aspek akademik jasa uh, diberi perhatian dan alhamdulillah kita jasa memberi perhatian dalam akademik ini semasa-semasa. Jadi saya baca pengen akhirlah. Ha okey. Akhir kata hadiraru musana. Lah. Baik akhir kata saya amat berharap seluruh warga JPN dapat berusaha memperhatikan budaya kerja yang efektif dan mengamalkan cara berfikir secara rasional. Apabila berfikir secara rasional Sesuatu tindakan yang diambil Akan memberi kebaikan kepada diri sendiri Organisasi dan negara Gunakan ilmu pengetahuan dan akal yang bijak Untuk kita melaksanakan segala tanggungjawab Peranan dan tugas dengan berkesan Saya berharap suku tahun pertama ini Memberi gambaran positif kepada kita Untuk melakar kejayaan dan kecemerlangan pendidikan Kedah tahun 2012 Saya berdoa semoga tuan-tuan dan perempuan Diberi kesihatan dan kekuatan untuk meneruskan perjuangan kita dan melaksanakan tugas yang kita pikul sebagai amanah dan ibadah. Semoga Allah memberi balasan kebaikan dunia dan akhirat kepada kita semua. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.